Teduk saya saja tuan-tuan fikir. Cantik dah Allah Ta'ala buah kening atas mata bawah. Cuba buah kening bawah mata atas, tak boleh. Ya, cantik dah Allah Ta'ala letak hidung kita lubang tu tak bawah, tak duduk atas. Musim hujan, petakur ayak naya. Betul tak? Ya? Allah letak mulut di bawah, hidung di atas. Tujuan apa? Sebelum nak masuk mulut tu, hidung bau tu. Basi ke tak basi ke, sempoi ke, sur ke, tak sur ke, kena kanjar ke. Ya? Nampak tak? Semua tu Allah Ta'ala susun tang muka cantik lah. Allah Ta'ala susun jari kita ni tak sama panjang. Senang nak suat lagi. Cuba bayangkan kalau semua jari kita sama panjang, lemsin belakang pun nak kupas tak boleh. Lembut lagu mana pun nak cubit tak boleh. Ya? Jadi itu nikmat yang Allah Ta'ala berikan pada kita. Maka Allah sebut, bila mana kamu dah dapat nikmat yang banyak, fasalli li rabbik, maka hendaklah kamu solat kepada Tuhanmu, wanhar, dan lakukanlah sembelihan korban. Sebab itulah kita nak buat 4 hari ni sembelih korban tu lah. Sini alhamdulillah 8 ekor dahsyat ah. Kemah kan? Dia dah kan kemah tu 8 ekor. Kira tapi spring lah. Ya. Cuma tuan-tuan, kita buat ibadat korban tu hukum dia sunat muakkad dalam mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i. Dalam mazhab Hanafi hukum dia wajib. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok Bangladesh, India, Pakistan, mereka punya lembu semua gila-gila macam besar. Lembu dia 8,000, 12,000, 1 tan. Pasal apa? Sebab mereka membesarkan ibadat korban. Kita nak buat korban ni dicari lembu paling ushi ni lah. Kan dia cari. Taklah nak bajet sikit. Kan dia nak bajet sikit. Pasal apa dia tak mau buat yang besar-besar? Pasal apa dia kata ala sunat je, dia buat tu. Sunat lah. Saya nak buat kau. Bolehlah lepas syarat okey ya. Ya, cuma tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila kita buat ibadat korban ni, buat ibadat korban tu sunat, mengaji hukum hakam korban tu wajib fardu ain. Dan kita kena ambil kira. Dan kita nak buat ibadat korban, kita kena ambil kira siapa yang layak buat korban, siapa yang tak layak buat korban, siapa yang berhak dapat daging korban tu, siapa yang tak berhak daging dapat daging korban. Ada ke orang yang tak berhak dapat daging korban? Ada ke tak? Ha? Ustaz yang duk tanya apa ustaz? Cerita sudah kami dianggur belah ha. Ustaz duk tanya apa? Habis susah kami ya. Saya tak tanya. Ya, saya cerita tuan-tuan. Tuan-tuan, ya, saya cuma nak sebut tuan-tuan sikit ya. Nak cerita benda awal yang rujuk kitab Sabilal Muhtadin tu mungkin panjang lah kot ya. Nak cerita satu-satu. Cuma saya nak sentuh sikit ya tentang pembahagian daging korban. Dan pembahagian daging korban ni tuan-tuan, kalau kita rujuk kita ada 4 pandangan yang disebut. Yang mana 4-4 ni kalau kita ikut, 3 ni kalau ikut dapat pahala penuh korban, dan 1 tu paling afdal sekali. Yang pertama paling afdal apa? Saya yang masuk korban. Contohlah contoh, saya kuat lembu lepas potong-potong daging tu semua dapat 210 kilo. Contoh 210 bahagi 7 orang, seorang dapat 30. Saya bagi contoh apa saya senang kira ya? 210 bahagi 7, seorang dapat 30. 30 tu macam mana nak manage daging? 30 tu, 30 kilo tu kita nak manage macam mana? Paling afdal sekali sambil pada perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan korban yang buat korban sunat tu dia hanya makan hati binatang korban tu dan kesemua daging tu dia bagi pada fakir, fakir miskin. Yang tu paling afdal sekali, betul tak? Betul ya? Saya tanya ustaz, saya ustaz lagi alim. Ya, ustaz lagi alim pada saya. Jadi saya kena confirm dulu lah. Ya, tuan-tuan, tu pertama paling afdal sini. Sini berapa satu bang? 650. Allah murah ni. Ha? 680. Gila memang. Semalam saya mengajar sana 950, ada yang 1100. Sini 680 ustaz. Kami ingat kami boleh murah 700. Oh, ustaz 700 dia buat murah ni. Bagi ada lawan paling murah. Ya. Ada yang 800.5, ada yang ambil pengurusan punya duit dan sebagainya. Dia kata, ustaz, 680 bayar ustaz takkan makan hati aku. Teruk lah ustaz. Ya. 30 kilo tu bagi kat fakir miskin, takkan kami makan hati lah, dia tak payah hati tu. Ya. Pegang pandangan kedua. Dia ambil sikit daging daripada 30 kilo tu, selebihnya dia sedekah semua. Daripada 30 kilo ni ambil 2-3 kilo abang dia balik makan, makan di rumah, masak hari hari makan orang. Yang selebihnya dia sedekah pada fakir miskin. Tu pandangan kedua.
Pandangan ketiga, dia ambil 1/3, 2/3 sedekah pada fakir, fakir miskin. Pandangan keempat, 1/3 dia ambil, 1/3 sedekah kat fakir miskin, 1/3 lagi hadiah kepada orang kaya. Banyak masjid saya tengok mereka pegang pandangan keempat ni. Dia pecah 3 bahagian. 1/3 tuan korban ambil, 1/3 lagi sedekah kat fakir miskin, 1/3 lagi dihadiah kepada orang kaya.